Terima kasih. Jadi sekarang ini kalau kita lihat kepada keempat-empat depo tahanan immigration, jadi sekarang kita masih menjalankan siasatan. Apa yang pasti ialah kita dapat kesan kes-kes yang positif dan kita asingkan kes-kes tersebut. Dan mereka yang negatif tetapi ada kontak rapat dengan ataupun terdedah dengan kes yang positif juga kita asingkan untuk kuarantin. Dan penyiasatan masih dijalankan punca dia. Jadi mungkin kita tak pasti lagi punca tersebut. Mungkin jangkitan daripada luar ataupun jangkitan yang dibawa dari luar masuk kepada depo tahanan masih kita tak dapat pastikan. Tetapi apa yang pasti ialah kita perlu asingkan mereka dan mereka yang positif telah pun kita asingkan dan diberi rawatan di hospital dan yang terdedah kepada kes positif kita kuarantinkan untuk tempoh 14 hari.